Hai, Assalamualaikum. Pada video kali ini saya nak terangkan, nak share tentang rahim jatuh ataupun rahim turun. Okey, rahim turun ataupun rahim jatuh adalah satu keadaan di mana tisu sokongan di antara pundi kencing dan dinding faraj menjadi lemah. So, sekaligus mungkin akan akibatkan pundi kencing tersembul masuk ke dalam faraj serta menyebabkan pelbagai masalah selepas menopause ke ataupun ekoran daripada estrogen yang turun secara mendadak. Okey, di video kali ini saya akan ajar cara-cara untuk memperbetulkan rahim yang jatuh ataupun rahim yang lemah secara alternatif. Tiada apa-apa surgery yang diperlukan ataupun tiada operation yang akan dijalankan. Okay, semua orang nak tahu kenapa terjadinya rahim jatuh ataupun rahim lemah. Okay, disebabkan oleh maybe batuk yang kronik, bersin tanpa henti, selalu angkat berat, barang berat ke kan, ataupun sering meneran untuk membuang air, okay, sembelit, genetik, obesiti kan, bila berat badan terlalu tinggi pun juga boleh menyebabkan rahim boleh jatuh. Pernah melakukan perpendahan pelvis ataupun pernah melakukan pembuangan rahim, so siapa yang tak ada rahim kemungkinan besar boleh juga membuatkan dia punya bahagian pelvic tu agak lemah, ataupun menopause ataupun faktor penuaan. Okey, pertama sekali you all kena urut dulu perut. Okey, bahagian perut tu, so boleh tengok cara untuk mengurut perut. Okey, perlukan sedikit lotion ataupun minyak untuk supaya kulit tu tak merengsalah kan masa-masa mengurut. So cara urut, okey, boleh follow macam tu eh. Urut betul-betul, slowly urut. Boleh rasakan sehingga ke dalam. Okey, jangan urut biasa-biasa je. Okey, buat bulatan sebegitu tetapi slowly. Okey, first kali memang kita kena urut dulu. Kasih smooth bahagian perut kita, bahagian rahim. Okey.
Selamat mencuba. Seperti biasa, be awesome, be better, be classy. Assalamualaikum.